Hari mengundi PRU DUN ke-15 di 6 negeri akan berlangsung serentak pada 12 Ogos ini. Pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya, Tan Sri Abdul Ghani Saleh memaklumkan tarikh penamaan calon pula ditetapkan pada 29 Julai ini. PRU DUN tersebut melibatkan Kedah, Kelantan, Negeri Sembilan, Pulau Pinang, Terengganu dan Selangor. Tarikh keluar RIT 5 Julai 2023 hari ini, hari Rabu. Hari penamaan calon 29 Julai 2023 hari Sabtu. Hari mengundi awal 8 Ogos 2023 Selasa. Hari mengundi 12 Ogos 2023 Sabtu. Tempoh berkempen pula ditetapkan selama 14 hari bermula selepas pengisytiharan calon yang bertanding.